구아초 장릉 가든지 구아초네. 구아초 장릉. 아버. 응. 구아초. 뭐야, 지금 나게 너무 나. 내가 산이 오라, 산이 오. 저 장, 저 구아초. Marga, ke marga, ke marga. Adi masuk. Nah, yang gua cium tangan di sini dong, dagar yang gak kedeng tuh. Tuh sekali gak sendu nih, gari kau. Ah. Asal kerjaan deh. Kamu nama jangan naik lang, kasih gue video kuno. Naik lang baca, sampun baca ni pokok naik kita ngedan video kuno. Sampun lah. Kau hai sini ni mau beli apa? Tak kejo kejo. Brahmaputra mensigan nei Brahmaputra dalang mon pai bai jeng e ise ni bar ban e Jeng asal nak kata langun bayi datang ke sini dong gua tu mencigen. Di yang geli dia kan lah. Nai lang bayi kata jeng siu jenis kuang. Nanti ya saya pergi dia mencigen. Muka saya pun mencigen mana ya masa nai nani tu so tasian. Yang guna mah, yang gu. Oh. Iya, yang guna ibarat musik. Lagam thar e phaglo talang le 2 minit le alai 2 minit lagam thar e lai lai jo bai 1 minit mai dang ba ani ko di jan Eh, ini rannya. Kocok sebagai. Hah? Apai? Asyik. Ini biji. Buat si Asyik bikin bayna. Isi sang bapak nak buat pala si mojit mencikan. Bapak jenya. Pala si mojit mencikan. Pala si mojit mencikan. Saya nak kesan bukti stomon di dalam tangan. Jauh ada mana bukan jenis kau macam mana? Kerana ni, balas jemun di rumah betul. Okey. Pini tu, balas jemun. Angkau pun dia orang. Nasib kau macam kau pun di dalam rumah nak geliau. Ah, niau pun jenis ni. Kanan tak lak lah.
Jeng balaji mundi dong kharbai nai munpibai jenga dasa munpi khadang jenga balaji mundi dong phi ta munpi nai khai kharbai baba ma munpi dong kharbu do tap tap ta ni ko na jenga le no phi no Mondira udah kinanai jebol lap dia nangkang men ane lejebol ane ukis tu mondir kau geran kes painanai repairing kalan jebol ane jutan banai ni nak jebol nangkang mana main harga ni ane sebagai mondir ni sama bakau rest house kau sebagai ni ukis tu mondir kau saya repairing kalan jebol aku tak payah lah, kamera minum lah. Iyuk tak payah. Bukis tu mundur kau. Free fire yang kalah juga ni lah. Sini. Kani, mama jenis mungkin yang mutra kau minum ayo.
Bola. Kanan kerja. Wah, salah kacau. Nah. Kita dapat. Lasanya kok. Kam jadi. Lasanya kok juga. Kalau bincang. Rani không sao bây giờ Rani. Ý là mì nó chỉ ra mà chưa. Đi mà ra. Amin go. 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 Amin go